Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi juga bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Seperti biasa, sebelum kita melangkah lebih jauh, tolong like, subscribe dan share supaya setiap kali terdapat video baharu di channel Bedah Gusti ini, anda tidak akan terlepas untuk mengikutinya. Minggu ini kita nak bercerita tentang seorang lagi bintang Gusti yang kini boleh dianggap sebagai legend dan otai dalam industri. Seorang bintang Gusti yang digelarkan sebagai budak hati pecah. Siapakah beliau? Mestilah The Heartbreak Kid, Shawn Michaels. Jom ikut saya, kita membedah kisah The Heartbreak Kid, Shawn Michaels. Seperti mana yang kita tahu, Shawn Michaels merupakan antara bintang WWE yang telah menjadi legenda dan jadi ikon dalam industri ini. Beliau digelarkan sebagai Mr. WrestleMania kerana berjaya mempamerkan aksi-aksi yang begitu hebat di acara terbesar WWE itu. Juga pernah menjadi the face of the new generation era ketika pertengahan tahun 90-an dahulu, dan juga pernah mencipta kontroversi apabila bergandengan dengan Triple H membentuk pasukan di Generation X pada lewat tahun 1997, dan terus mencipta kejayaan demi kejayaan, tidak terkecuali beberapa kontroversi yang menyelubungi kariernya sepanjang bergusti selama hampir lebih daripada 3 dekad. Shawn Michaels ataupun nama sebenarnya Michael Shawn Hickenbottom lahir pada 22 Julai 1965 di Chandler, Arizona. Beliau merupakan anak bongsu dari 4 adik-beradik dan telah dibesarkan dalam keluarga militeri ataupun keluarga tentera, dan pernah sekejap tinggal di Reading, Berkshire, England, tetapi membesar di San Antonio, Texas. Semasa kecil, Hickenbottom ni dia tak suka kepada nama Michael. Jadi ahli keluarga dan rakan-rakannya hanya menggelarkan dirinya sebagai Shawn, dan sejak itulah beliau dikenali sebagai Shawn Michaels. Semasa zaman kanak-kanak dan remajanya, Shawn Michaels ini, mengikut kata orang tuanya, merupakan seorang budak yang agak pendiam dan bercakap agak lemah lembut lah. Budak baik lah kiranya. Tetapi walaupun begitu, beliau bukanlah seorang budak nerd. Sebaliknya, beliau ini aktif dalam sukan dengan American football sebagai salah satu sukan kegemarannya, sehingga beliau pernah dilantik sebagai kapten pasukan di sekolahnya dulu. Dan pada usia 12 tahun, Shawn mula menunjukkan minat dalam industri gusti profesional dan memilih untuk menjadi seorang penggusti ketika dewasa nanti. Beliau tahu yang beliau ada harapan dan potensi untuk bergelar ahli gusti profesional ketika berusia 12 tahun, di mana pada satu ketika beliau sanggup main gusti ataupun perform, konon-konon sedang berlawan gusti dalam talent show di sekolahnya, dan dalam perlawanan pertunjukan yang dipersembahkan itu siap ada darah palsu dan sebagainya. Begitu dramatik sekali lah. Sampaikan dalam persembahannya itu, Shawn telah pun dilontar ke bawah oleh rakannya sampai jatuh terjelepuk di kawasan tempat duduk penonton. Tetapi kerana realnya persembahan yang mereka lakukan itu, menyebabkan persembahan itu berjaya mendapat tempat kedua, kalah kepada persembahan cheerleader yang menduduki tempat pertama. Kalangan perempuan tu biasalah kan. Tapi ia berjaya membuka mata dan menjadi titik tolak kepada Shawn Michaels untuk bergelar ahli gusti selepas itu. Satu hari, bapanya yang ketika itu sedang bermain golf telah berjumpa dengan seorang promoter gusti dari Southwest Championship Wrestling, dan dia pun tanyalah kepada promoter tersebut, boleh tak ajar anak saya ni sebagai ahli gusti, bagi dia latihan dan sebagainya. Akhirnya promoter tersebut memperkenalkan Shawn dengan Jose Lothario yang menjadi jurulatih Shawn sejak mula sehinggalah ke muncak karier Shawn Michaels. Dan bapanya kerana mengenangkan minat anaknya itu sanggup membayar sampai $3,000 untuk Jose Lothario melatih anaknya menjadi seorang penggusti berjaya.
Dan semasa dalam latihan inilah Shawn terus menggunakan nama gelanggang sebagai Shawn Michaels. Telah selesai berlatih dengan Lothario, beliau muncul sebagai Shawn Michaels di National Wrestling Alliance NWA Mid-South Wrestling pada 16 Oktober tahun 1984 menentang Art Cruz, tetapi tewas kepada penggusti tersebut dengan satu swinging neck breaker pada waktu itu. Dan persembahan yang ditonjolkan dan dipersembahkan oleh Shawn dalam perlawanan sulungnya itu telah membuka mata banyak pihak dan mengundang minat. Salah seorangnya adalah promoter bernama Terry Taylor. Selepas itu beliau bergusti di Mid-South Wrestling bersama dengan Bill Watts selama hampir 6 bulan, dan Bill Watts telah membantunya untuk mencari peluang di bandar Kansas pada selepas itu. Dan di sinilah Michaels telah bertemu dengan pasangan regunya Marty Jannetty. Tapi malangnya Marty Jannetty ini pula membawa anasir tidak sihat pula kepada Michaels dengan mengajak ataupun mempengaruhinya hisap kokain pada waktu itu. Jadi banyaklah isu yang timbul di mana mereka ini dikatakan sering berparti liar dan sebagainya dan menimbulkan masalah. Kalau stay dekat hotel, merosakkan barang-barang kat hotel dan sebagainya, bergaduh di bar. Jadi banyaklah masalah yang telah ditimbulkan oleh Marty Jannetty dan Shawn Michaels pada waktu itu. Sampaikan reputasi buruk mereka itu telah merencatkan perancangan asal di mana Vince McMahon dikatakan nak bawa mereka masuk ke WWE waktu itu. Tapi mereka berjaya juga disruptkan seketika, kira macam nak try out lah. Tapi oleh kerana reputasi buruk yang mereka ada itu menimbulkan ketegangan di kalangan bintang-bintang gusti yang lain, dan mereka telah bergaduh di sebuah bar ketika hari pertama mereka beraksi di WWE, dan telah pun dipecat pada hari pertama mereka lapor diri. Malang sungguh, dipecat daripada WWE. Maka pasangan yang menggelarkan diri mereka sebagai The Rockers ini menyertai Continental Championship Wrestling sekejap. Selepas itu Pat Patterson yang merupakan antara individu yang menjadi pegawai grooming bakat-bakat baharu ini menyatakan kepada Vince, tak apalah Vince, kita bagi dia orang ni second chance ataupun peluang kedua, tengok dia orang ni boleh berubah ataupun tidak. Jadi pada tanggal 7 Julai tahun 1988, The Rockers redebut semula di acara WWF Live Event. Oleh kerana mereka ini budak-budak muda, muka pun agak jambu, cepat mereka mendapat populariti di kalangan peminat, terutamanya peminat-peminat wanita dan kanak-kanak. Tapi tidak dapat dinafikan, aksi yang ditonjolkan oleh The Rockers itu sangat menarik untuk ditonton, sangat menghiburkan. Sinkronize mereka, di mana mereka juga dapat beraksi dan berentap dengan pasangan regu yang hebat lain seperti The Natural Disasters, Heart Foundation dan sebagainya. Tetapi jodoh antara Marty Jannetty dan Shawn Michaels itu tidak bertahan lama, di mana pada satu malam di sebuah hotel di Denver, The Rockers pada waktu itu baru lepas berparti dengan beberapa gadis di situ, dan Roddy Piper telah datang ke bilik hotel mereka, dan Piper mengatakan kepada Shawn, aku rasa kau ni ada bakat dan potensi untuk jadi seorang bintang gusti solo berbanding bergusti secara tag team pada waktu itu. Dan Piper pula memberikan pandangannya kepada Marty Jannetty. Dia kata, Shawn dah okey dah, tapi Marty Jannetty kau ni kena gilap lagi lah, macam ada lagi yang kurang. Jadi kata-kata yang diluahkan oleh Roddy Piper itu mendatangkan rasa tak puas hati pula kepada Marty Jannetty. Yalah, mungkin kepala pun tengah tingtong, mabuk masa tu kan. Jadi panaslah dia dengar kata-kata Piper tu. Jadi oleh kerana Marty Jannetty kata dia tak nak lagi lah cerita pasal tu, tapi Michaels pula dia rasa seronok nak bercerita tentang betul ke aku ni boleh jadi pengurusi solo. Jadi dia pun tolaklah ke tepi Marty Jannetty ni, dan akhirnya situasi itu menyebabkan kedua-dua mereka bergaduh dan bergelut di bilik hotel pada malam itu. Tetapi walaupun berlaku insiden pergaduhan tersebut, mereka terus bekerja sebagai satu pasukan dalam pasukan The Rockers sampailah pada tanggal 2 Disember 1991 di program Wrestling Challenge, di mana Brutus Beefcake yang mengendalikan Barbershop Talk telah menemu bual Shawn Michaels dan Marty Jannetty. Dan di sinilah momen yang sangat diingati apabila Shawn Michaels telah pun super kick Marty Jannetty dan menghumbannya ke gelas kaca set barbershop itu, menandakan
berakhirnya pasukan The Rockers setelah sekian lama mencipta kejayaan sebagai pasangan beregu. Setelah bergerak solo, Shawn Michaels memang nampak potensinya terus menyelah sebagai bintang solo, manakala Jannetty pula kembali semula ke WWF setahun kemudian. Kira persembahan yang ditonjolkan mati Jannetty, tetapi pada tahun 1994 beliau memilih untuk tidak menyambung kontrak, tetapi Michaels pula terus mencipta kegibilangan sebagai penggusti heel atau jahat pada waktu itu. Jadi seorang yang agak berwatak macam ego, sombong, bongkak dan menggelarkan dirinya sebagai The Boy Toy. Atas cadangan Mr. Perfect Curt Hennig, Michaels telah menggunakan nickname The Heartbreak Kid. Macam saya katakan tadi, karakter yang dibawanya ini adalah karakter yang cocky ataupun jenis budak belagak lah, cakap besar dan sebagainya. Ialah jadi heel wrestler kan. Dan telah digandingkan bersama dengan Sensational Sherry, di mana Sherry lah merupakan individu yang menyanyikan lagu tema Sexy Boy untuk Shawn Michaels yang pertama dulu. Beberapa hari sebelum acara WrestleMania 10 pada tahun 1994, Shawn Michaels telah pun digantung oleh WWE. Ini kerana beliau telah pun gagal dalam ujian steroid, dan pada waktu itu Michaels merupakan juara antara benua WWE. Tapi Shawn enggan untuk memulangkan tali pinggangnya. Jadi tali pinggang tersebut telah pun di-vacate, dikosongkan, dan kemudian Razor Ramon telah pun diberikan kejuaraan tersebut. Apabila Michael balik semula, dah habis tempoh hukumannya, beliau mendakwa dirinya adalah juara sebenar, dan di situlah menyebabkan berlakunya perlawanan bertangga pertama di WWE untuk merebut kejuaraan antara benua di antara Razor Ramon dan Shawn Michaels. Salah satu perlawanan bertangga yang paling hebat pernah berlangsung dalam sejarah WWE. Ketika itu juga Shawn Michaels telah pun digandingkan dengan seorang penggusti tinggi lampai berbadan sasa yang boleh dikatakan sebagai bodyguard beliau lah. Siapa lagi kalau bukan Kevin Nash, ataupun namanya ketika itu iaitu Diesel. Jadi Diesel inilah yang menjadi sebagai orang kata bodyguardnya, bukan sahaja di pentas WWE tetapi juga off screen, di mana pada satu ketika dikatakan Shawn Michaels waktu itu di Syracuse, New York, beliau telah bergaduh dengan sekumpulan geng tentera laut. Katanya Shawn macam nak usah awek tentera laut ni lah. Jadi beliau telah dibelasah ramai-ramai. Tapi ketika itu Kevin Nash sedang dalam tour atau jelajah ke Europe. Jadi tak ada siapa yang boleh backup Shawn. Jadi teruk beliau kena belasah. Yang ada pada waktu itu hanyalah Davey Boy Smith, British Bulldog, dan juga Sean Waltman. Tapi demo berdua ni pun kena pegang dengan geng Marine yang lain. Jadi kenalah keronyok Shawn Michaels seorang pada waktu itu. Setelah puas menjadi jahat, pada Mei 1995 Michaels kembali, tetapi berubah watak sebagai pengusti baik dengan menumbangkan Jeff Jarrett memenangi kejuaraan antarabenuanya untuk kali ketiga di acara In Your House kedua, The Lumberjacks. Dan ketika inilah nama Michaels dah naik. Beliau mengukuhkan lagi kedudukannya di belakang tabir dengan geng The Clique-nya, iaitu Diesel tadi, Kevin Nash, Scott Hall, Razor Ramon, Sean Waltman, X-Pac, 123 Kid waktu itu, dan juga seorang budak baru yang baru join iaitu Hunter Hearst Helmsley. Jadi The Clique ini merupakan satu pakatan ataupun geng belakang tabir yang dikatakan mempunyai pengaruh dan tidak disukai oleh bintang-bintang gusti lain, antaranya seperti Bone Street Crew yang dianggotai oleh Undertaker, Rikishi, Savio Vega dan sebagainya. Dikatakan klik ini banyak merencatkan momentum penggusti-penggusti lain, tapi nasib baik setelah Scott Hall dan Kevin Nash berhijrah ke WCW diikuti oleh 123 Kid, Sean Waltman, pegangan The Clique itu mula berkurang sedikit, sehinggalah Shawn Michaels menubuhkan DX pula tidak lama selepas itu. Tapi runnya ketika menjadi face itu memang begitu menjadi. Di acara WrestleMania 12 kita dapat saksikan Shawn Michaels berjaya menewaskan Bret Hart dalam perlawanan Iron Man lebih daripada 60 minit, dan Shawn Michaels lah bergelar juara WWE ketika itu, dan penguasaannya terus dicipta dengan menewaskan ramai pencabar, antaranya seperti Vader, Sid Vicious, siapa lagi, Mankind, dan ramai lagi, membuktikan yang Shawn Michaels walaupun bertubuh kecil tapi mampu meletakkan dirinya sebaris dengan bintang-bintang perkasa yang lain
Ialah sebelum itu kan, pada zaman Golden Era, semua kan besar-besar, Hulk Hogan, Warrior, badan ketul-ketul dan sebagainya. Tapi apabila masuk ke New Generation Era, jadi Bret Hart, Shawn Michaels ini berjaya mengubah lanskap dan memberikan peluang kepada penggusti-penggusti yang lebih kecil untuk turut sama menyinar dan menjadi main eventer di WWE. Dan Shawn Michaels telah memenangi Royal Rumble 2 tahun berturut-turut pada tahun 1995 dan pada tahun 1996. Satu pencapaian yang sangat mengagumkan, di mana pada tahun 1995 itu beliau adalah peserta pertama dengan menumpaskan British Bulldog yang merupakan peserta kedua. Dan jadi memang popular lah Shawn waktu itu, sampaikan beliau dikatakan sudah mula lupa diri, ya, sudah mula bongkak, sehingga mengundang rasa kejengkelan di kalangan bintang-bintang gusti yang lain. Ketika beliau bergelar juara WWE ini, pressure itu datang dari segenap penjuru, oleh kerana beliau telah pun dibelenggu dengan kemasyhuran dan juga jadual kerja yang padat. Shawn telah terlibat dengan masalah ketagihan dadah, dan ketika ini oleh kerana Hall dan Nash dah berhijrah ke WCW, maka Triple H lah yang menjadi babysitter kepada Shawn Michaels untuk memastikan makan beliau terjaga, tolong kejut bangun tidur dan sebagainya. Dan pada tahun 1997, sekitar bulan Oktober, kita dapat saksikan Shawn Michaels mula berubah watak. Ketika itu Bret Hart juga telah pun bertukar peranannya daripada seorang penggusti suka ramai kepada penggusti jahat. Jadi macam ada perbalahan antara Shawn Michaels dan Bret Hart, jahat sama jahat, Bret dengan Hart Foundation dan Shawn Michaels pula dengan The Generation X. Mereka saling berseteru, di mana ketika ini WWE cuba menonjolkan gang war di syarikat mereka bagi menyaingi populariti NWO di WCW. Jadi sesuatu yang menarik kerana jarang WWE nak menampilkan dua entiti yang jahat itu. Biasanya jahat akan lawan baik, tapi berbeza pada penghujung 1997 itu, pada di situlah bermulanya Attitude Era, dan kita dapat saksikan bagaimana Shawn Michaels dan Triple H melakukan onar di WWE dengan membuat banyak aksi yang di luar batas pemikiran dan juga adab sopan, memaparkan promo-promo yang berunsur lucah dan sebagainya, mencarut, sehingga menimbulkan kegusaran kepada bintang-bintang gusti yang lain. Tetapi ia juga membantu menaikkan nama WWE, dan pada tahun 1998 di acara Royal Rumble, ketika dalam perlawanan keranda menentang Undertaker, Shawn Michaels telah mengalami kecederaan belakang dan memaksanya untuk berehat seketika. Pada ketika itu beliau telah pun dijadualkan untuk menentang Stone Cold Steve Austin di acara WrestleMania 14. Nyaris-nyaris Shawn Michaels tak dapat beraksi, tapi nasib baik dengan semangat yang ada, beliau berjaya rehab dalam tempoh beberapa bulan itu dan dapat beraksi di acara tersebut menentang Stone Cold Steve Austin di perlawanan kemuncak yang Mike Tyson jadi enforcer tu kan. Tapi dikatakan pada ketika itu Shawn Michaels ini enggan untuk melepaskan kejuaraan kepada Steve Austin kerana egonya pada waktu itu. Dia merasakan Austin ini belum layak lah untuk merampas kejuaraan daripadanya dan meletakkan namanya sebaris dengan Shawn yang sebelum itu merupakan ayam tambatan WWE. Tetapi oleh kerana perkara itu dapat dihidu oleh bintang lain, antaranya seperti Undertaker, memaksa Taker, warning Michael, kalau kau tak bagi lepaskan kejuaraan kepada Stone Cold, jagalah kau. Jadi oleh kerana dah kena warning dengan abang long kawasan, maka Shawn Michaels pun dengan berat hati melepaskan kejuaraan tersebut. Dan di situlah kita dapat saksikan Stone Cold Steve Austin diangkat sebagai juara baharu WWE pada acara WrestleMania 14 pada tahun 1998 itu. Dan ketika berehat dan dalam sesi pemulihan belakangnya itu, di sinilah Shawn Michaels ketika berada di rumah telah menyaksikan acara WCW Nitro pada waktu itu. Dan pada ketika itu kan Nitro dihiasi oleh gadis-gadis Nitro yang menari tak tentu hala tu kan. Jadi ianya telah berjaya menangkap perhatian Michaels, di mana beliau telah berkenan dengan salah seorang Nitro Girls pada waktu itu, iaitu seorang gadis bernama Rebecca. Dan waktu itu Shawn telah menghubungi Hulk Hogan atau Kevin Nash, antara dua itu, bertanyakan siapakah wanita tersebut. Dan akhirnya Shawn dapat nombor telefon Rebecca
Dan mereka pun selepas itu keluar dating. Selama hampir 2 minggu mereka berkenalan apa semua. Mereka berkahwin selepas itu dalam tempoh yang singkat. Tetapi dalam tempoh itu sebenarnya Rebecca tak kenal pun siapa Shawn Michaels ni, kerana Rebecca ni bukan merupakan seorang peminat gusti. Jadi dia pun tak tahu Shawn ni. Jadi bila dah kenal baru tahu, oh, pengusti WWE rupanya. Tapi dalam tempoh bertenang pada tahun 1998 hingga tahun 2002 sebelum Shawn Michaels kembali itu, Rebecca lah yang banyak membantunya untuk mencari semula dirinya. Sebelum itu kan beliau banyak terlibat dengan kontroversi dan sebagainya, berperangai tak elok, besar kepala. Jadi Rebecca inilah yang menjadi penyejuk hati kepada Shawn Michaels dan membantunya untuk mencari sinar baharu dalam hidupnya. Jadi sepanjang karier Shawn Michaels dari tahun 88 sehinggalah ke hari ini, boleh dikatakan Shawn telah memenangi banyak kejuaraan, antaranya seperti kejuaraan Tag Team AWA sebanyak 2 kali, kejuaraan WWE sebanyak 3 kali, juara heavyweight dunia WWE sekali, juara antara benua 3 kali, juara Eropah, juara beregu, pemenang Royal Rumble, menjadi Grand Slam Champion yang pertama dan Triple Crown Champion yang keempat. Jadi ia merupakan satu rekod yang sangat membanggakan untuk seorang bintang yang bertubuh kecil tetapi mampu meletakkan dirinya sebaris dengan bintang-bintang bagak yang lain. Itulah dia, Heartbreak Kid Shawn Michaels. Jadi itu dia ringkasan perjalanan karier Shawn Michaels sepanjang bergusti di AWA, di WWE daripada tahun 88 sehinggalah ke tahun 2000 dan ke atas. Sekarang kita nak bercerita pula tentang beberapa kisah kontroversi yang menyelubungi kerjaya Shawn Michaels sepanjang bergelar ahli gusti. Seperti mana yang kita tahu, Shawn Michaels ni memang ketika zaman mudanya banyak mempunyai masalah dengan bintang-bintang gusti lain, antaranya seperti Bret Hart, The Rock dan sebagainya. Salah satu yang mencetuskan persengketaan di antara Bret Hart dan Shawn Michaels ini adalah ketika satu promo di acara Raw, secara cakap lepas Shawn telah menuduh Bret Hart tidur dengan salah seorang bintang wanita WWE terhangat waktu itu, iaitu Sunny. Dikatakan perkara tersebut mengundang kemarahan yang amat sangat di telinga Bret, padahal semua tahu yang tidur dengan Sunny pada sebelum itu adalah Shawn Michaels sendiri. Sehingga kan hubungan Sunny dan Shawn itu mencetuskan ketegangan dalam hubungan cinta antara Sunny dan juga kekasih hatinya, iaitu Chris Candido pada waktu itu. Jadi banyaklah promo-promo yang cakap lepas sehinggalah menatijahkan ke insiden Montreal Screwjob di acara Survivor Series 1997. Anda boleh ikuti cerita tentang Montreal Screwjob ini di pautan yang saya sertakan di atas. Dan di sinilah kita dapat saksikan bagaimana perseteruan bermasam mukanya hubungan dingin di antara Shawn Michaels dan Bret Hart selama bertahun-tahun sehinggalah ke tahun 2010 apabila Bret kembali semula ke WWE dan mengambil keputusan serta konsensus untuk buang yang keruh dan ambil yang jernih kepada Shawn Michaels yang telah menjahanamkan kerjanya di WWE sebelum itu. Shawn Michaels merupakan salah seorang bintang WWE yang paling decorated dalam sejarah WWE, di mana beliau dianggap sebagai Mr. WrestleMania, Mr. Pay-Per-View. Semua perlawanannya boleh dikatakan 5 star dan telah pun dimasukkan dalam PWI Match of the Year sebanyak 11 kali, satu rekod yang tidak pernah ataupun tidak boleh ditandingi oleh mana-mana pengusti yang lain. Tengok sajalah perlawanannya dengan Undertaker di acara WrestleMania 25. Walaupun dah berusia pada waktu itu, tapi masih mampu lagi menampilkan perlawanan bertaraf 5 bintang. Begitu juga perlawanan-perlawanannya ketika zaman prime-nya pada pertengahan tahun 90-an. Tengok dia menentang Vader bagaimana, terbang sana terbang sini. Memang tak pernah bosan lah kalau menonton perlawanan Shawn Michaels ini. Kalau Bret Hart terkenal dengan technicalnya, dengan submission dan sebagainya, tapi Shawn pula dengan high flyingnya, dengan aksi-aksi lincahnya begitu menggamit perhatian kita. Sehingga kan perseteruan dan persengketaannya dengan Chris Jericho pada tahun 2003 telah dinamakan sebagai Feud of the Decade,
oleh PWI. Selain Bret Hart, Owen Hart juga merupakan antara yang menjadi mangsa kepada ceruparnya mulut Shawn Michaels, di mana pada satu ketika dalam satu promo di Generation X, Shawn telah menggelarkan Owen sebagai nugget. Nugget ni maksudnya bukan nugget yang kita makan tu, tapi a piece of shit. Macam satu penghinaan lah kepada Owen. Dan dikatakan Shawn Michaels dan Triple H melalui DX pada waktu itu antara mereka yang bertanggungjawab merencatkan karier Owen Hart, sampaikan Owen tidak berpeluang untuk merebut kejuaraan WWE sehinggalah ke akhir hayatnya pada tahun 1999. Dan gelaran nugget yang diberikan oleh Shawn kepada Owen itu melekat kepada Owen sampailah penghujung karier dan hayatnya, walaupun Owen pada waktu itu adalah penggusti face ataupun penggusti berwatak baik. Selain Bret Hart, selain Owen Hart, seorang lagi bintang gusti yang mempunyai masalah dengan Shawn Michaels ketika zaman mudanya adalah The Rock. The Rock dalam satu temu bual bersama dengan Pro Wrestling Torch pada tahun 2000 pun dah ditanya, kenapa tak pernah ada perlawanan dengan Shawn Michaels kan? Kita pernah tengok kan, The Rock lawan Shawn Michaels, The Rock lawan Triple H tu selalu, tapi dengan Michaels tak pernah. Tapi The Rock kata, tak, aku tak teringin pun nak bekerja dengan Shawn Michaels dalam apa jua kapasiti. Kenapa perkara ini berlaku? Sebenarnya ianya telah pun bermula sejak The Rock remaja lagi. Ketika itu nenek The Rock ini merupakan seorang promoter untuk Polynesian Pacific Pro Wrestling, dan ketika itu Shawn masih lagi berpasangan dan bergandengan bersama Marty Jannetty. Mereka telah hadir ke acara yang dianjurkan oleh promotion nenek The Rock itu, tapi berlaku biadab dan kurang ajar. Jadi The Rock simpan rasa dendam tu sampailah beliau beraksi di WWE. Dan sama juga kes macam Owen Hart, Shawn Michaels dan Triple H juga antara mereka yang menjadi roadblock kepada perjalanan karier The Rock, di mana The Rock terpaksa mengambil masa yang agak lama untuk bergelar seorang bintang hebat dan mencapai status sebagai main eventer kerana berpunca daripada permainan politik yang dibawa oleh Shawn Michaels dan Triple H pada penghujung tahun 90-an itu. Setelah membuat banyak masalah ketika zaman mudanya itu, nasib baiklah pada tahun 2002 sekembalinya beliau ke pentas WWE, Shawn Michaels telah mula berubah sikap menjadi seorang yang lebih baik, di mana ketika itu dikatakan Shawn dah mula dekat dengan agama, mula menjadi seorang yang lebih berpekerti mulia, jadi tak banyaklah masalah yang ditimbulkan. Tapi pada satu ketika beliau pernah juga sekejap bermasam muka dengan Triple H dan tak bercakap selama setahun, sampailah Triple H berjaya memujuknya dan WWE memujuknya untuk kembali semula menyertai DX pada tahun 2006 dan membentuk Pakatan DX 2.0. Tapi menariknya Pakatan DX pada waktu itu walaupun hanya dianggotai oleh Hunter Hearst Helmsley, Triple H dan Shawn Michaels, tapi berjaya mencipta pelbagai momen yang begitu lucu, kelakar dan dikenang-kenang sampai hari ini. Ketika itu mereka berseteru dengan Shane McMahon dan Vince McMahon, sampai Shane dengan Vince yang ketika itu di backup oleh Spirit Squad menjadi mangsa bully Shawn Michaels dan Triple H. Jadi kelakar lah pada waktu itu menyaksikan kedua-dua bapak budak ini, daripada satu pasukan yang kurang hajar, yang rebellious pada penghujung tahun 90-an kepada sebuah pasukan yang sangat menghiburkan pada tahun 2006 membawa ke tahun 2009 itu. Dan dari semasa ke semasa Shawn Michaels dan Triple H menjadi semakin baik, dan kini mereka telah pun menjadi orang kata antara tunjang utama untuk jenama NXT, di mana Shawn Michaels juga kini merupakan salah seorang daripada jurulatih dan producer untuk NXT, dan bersama-sama dengan Triple H berkat kerjasama mereka selama bertahun-tahun telah pun dimasukkan sebagai bintang Hall of Fame sebanyak 2 kali. Shawn Michaels sebagai individu dan juga dianugerahkan dalam pasukan di Generation X, satu pencapaian yang sangat hebat. Dan Shawn terus menjadi sebagai antara bintang yang terus dihormati sehingga ke hari ini. Jadi itu dia cerita kontroversi yang menyelubungi kejayaan Shawn Michaels dalam pada kegemilangannya,
pencapaiannya, kejuaraannya, tapi turut terbelenggu dan terpalit dengan pelbagai kontroversi yang mungkin sehingga ke hari ini ada yang masih berkecil hati dengan apa yang pernah dilakukan Shaun semasa zaman mudanya. Tapi itulah, benda dah lepas, tak payahlah dikenang-kenang. Kita terus move on, terus maju ke hadapan, berusaha menjadikan diri kita menjadi lebih baik, seterusnya mengundang rasa selesa di kalangan kawan-kawan yang lain. Jadi terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton dan mengikuti sesi pembedahan Shaun Michaels ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dan membedah ramai lagi bintang-bintang Gusti selepas ini. Jangan lupa like, subscribe dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.